Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Pelajar-pelajar tingkatan 6 diharapkan terus sihat dan sentiasa bersedia untuk mengikuti pembelajaran Bahasa Melayu semester 3. Saya, Cikgu Zurita binti Othman dari Pusat Tingkatan 6 SMK Sungai Ara, Pulau Pinang akan menyampaikan tajuk pragmatik. Untuk makluman semua pelajar, tajuk pragmatik ini terbahagi kepada tiga bahagian, iaitu konsep pragmatik, bahasa dalam konteks budaya dan kesantunan berbahasa. Fokus utama pembelajaran cikgu pada hari ini ialah konsep pragmatik dan isi kandungannya. Sebagai permulaan, cikgu harap semua pelajar dapat menghayati objektif pembelajaran kita pada hari ini. Pertama, pelajar dapat menjelaskan konsep pragmatik dalam pertuturan dan penulisan. Kedua, pelajar dapat menjelaskan konsep bahasa dalam konteks budaya, makna peribahasa dan mengenal pasti serta membezakan jenis-jenis peribahasa dan ragam bahasa mengikut situasi yang sesuai. Ketiga, pelajar-pelajar dapat menjelaskan konsep kesantunan berbahasa dan ciri-ciri serta bertutur dengan gaya dan intonasi yang betul. Cuba pelajar baca dan fahamkan bahasa yang diujarkan dalam dua ilustrasi kartun yang dipaparkan. Dalam pertuturan harian, sama ada kita sedari atau tanpa sedari, kata-kata yang diungkapkan mungkin bahasa yang sopan atau menyinggung perasaan seseorang. Ilustrasi A menggunakan bahasa yang agak sopan seperti budi bahasa budaya kita, tetapi mengandungi maksud tersirat apabila remaja lelaki tersebut cuba untuk mengusik dua orang pelajar perempuan. Ilustrasi B pula menggunakan bahasa yang kasar dan boleh mengganggu emosi seseorang seperti perkataan lokek, sapu rokok dan marah-marah. Pelajar-pelajar, pragmatik ialah kajian tentang cara pengungkapan secara literal ataupun kiasan yang digunakan dalam komunikasi. Pragmatik juga merupakan kajian bahasa dari sudut pengguna, iaitu pilihan yang perlu dibuat oleh penutur dengan pertimbangan terhadap situasi tertentu, konteks budaya sosial dan kesan penggunaan bahasanya kepada peserta dalam sesuatu komunikasi. Sila rujuk paparan slide tentang peta konsep pragmatik. Cikgu harap semua pelajar dapat mencatat nota yang akan dipaparkan sebentar lagi. Berdasarkan paparan slide ini, cikgu telah menghuraikan perkara pertama iaitu konsep pragmatik. Perkara kedua yang perlu diketahui oleh pelajar seterusnya ialah aspek bahasa dalam konteks budaya. Aspek ini terbahagi kepada dua, iaitu peribahasa dan ragam bahasa. Perkara ketiga yang dapat dilihat dalam peta konsep ini ialah kesantunan berbahasa. Aspek kesantunan berbahasa terbahagi kepada dua, iaitu konsep kesantunan berbahasa dan ciri-ciri kesantunan berbahasa dalam konteks lisan dan tulisan. Terdapat empat ciri kesantunan berbahasa, iaitu penggunaan ungkapan bertata susila, penggunaan kata ganti nama diri,
Penggunaan bentuk sapaan, gelaran dan rujukan kehormat dan penggunaan intonasi dan gaya. Setelah pelajar memahami peta konsep pragmatik ini, cikgu harap pelajar akan mudah memahami isi kandungan pragmatik secara menyeluruh. Pelajar sekalian, sekarang sila rujuk semula aspek kedua pragmatik iaitu bahasa dalam konteks budaya. Aspek ini terbahagi kepada dua iaitu peribahasa dan ragam bahasa. Konsep peribahasa ialah susunan kata yang dipilih khas, kemas, ringkas, mempunyai makna tertentu dan mengandungi pengajaran. Peribahasa terbahagi kepada enam jenis iaitu 1. Perumpamaan, 2. Pepatah dan bidalan, 3. Kiasan, 4. Simpulan bahasa, 5. Perbilangan dan 6. Kata-kata hikmat atau lidah pendeta. Konsep ragam bahasa pula ialah susunan bahasa yang digunakan dalam karangan atau percakapan untuk menguatkan maksud percakapan dan mempertajam pemahaman pendengar atau pembaca. Ragam bahasa mempunyai 18 jenis iaitu bahasa sindiran, bahasa mengejek, bahasa terbalik, bahasa herdik, bahasa ingkar, bahasa naik, bahasa berulang, bahasa menggiat, bahasa merajuk, bahasa tempelak, pertanyaan ingkar, bahasa jenaka, bahasa turun, bahasa bertimbal, bahasa bukan, bahasa kecil atau merendah, bahasa besar atau melampau, dan bahasa seruan atau keluhan. Pelajar-pelajar, sila ambil perhatian. Sekarang, kita beralih kepada aspek ketiga pragmatik iaitu kesantunan berbahasa. Sebagaimana yang cikgu telah jelaskan dalam peta konsep tadi, aspek ini terbahagi kepada dua iaitu konsep kesantunan berbahasa dan ciri-ciri kesantunan berbahasa dalam konteks lisan dan tulisan. Kesantunan berbahasa ialah kehalusan bahasa yang digunakan untuk seseorang untuk menunjukkan kesopanan semasa berkomunikasi dengan orang lain sama ada secara lisan atau tulisan. Berdasarkan peta konsep yang telah dibincangkan tadi, terdapat 4 ciri kesantunan berbahasa iaitu penggunaan ungkapan bertata susila, penggunaan kata ganti nama diri, penggunaan bentuk sapaan, gelaran dan rujukan kehormat dan penggunaan intonasi dan gaya. Ciri pertama, penggunaan ungkapan bertata susila. Penggunaan ungkapan bertata susila ialah ungkapan kosa kata yang halus dan sopan digunakan dalam lisan atau tulisan. Ungkapan ini terbahagi kepada 3 jenis iaitu penggunaan bahasa halus, penggunaan bahasa pemanis dan penggunaan unsur bahasa Arab. Contoh, selamat pagi, terima kasih, apa khabar, sila masuk dan jemput duduk. Penggunaan unsur bahasa Arab adalah seperti assalamualaikum, insya-Allah dan syukur alhamdulillah. Ciri kedua, penggunaan kata ganti nama diri terbahagi kepada 2 iaitu kata ganti nama diri biasa dan kata ganti nama diri diraja. Kata ganti nama biasa pula mengikut kategori kata ganti nama diri pertama, kata ganti diri kedua dan kata ganti nama diri ketiga.
Contoh kata ganti nama diri biasa ialah aku atau kami, iaitu bahasa kasar, dan saya, bahasa halus. Bagi kata ganti nama diri diraja pula, contohnya ialah beta, tuanku dan baginda. Penggunaan kata ganti nama diri ini digunakan secara berbeza mengikut situasi dan dengan siapa seseorang itu bertutur. Ciri ketiga, penggunaan bentuk sapaan, gelaran dan rujukan kehormat. Sapaan ialah kata ganti nama orang yang digunakan oleh orang pertama, iaitu orang yang sedang bercakap, kepada orang kedua, iaitu orang yang dilawan bercakap, berdasarkan situasi. Gelaran merupakan panggilan kepada individu berdasarkan status atau kedudukan dalam sesuatu institusi. Gelaran rasmi kepada individu lazimnya digunakan dalam majlis atau situasi rasmi. Contoh sapaan, tuan, encik, saudara, puan, cik, saudari. Gelaran, ayah, mak, alung, angah, alang, acik, atuk, nenek. Rujukan kehormat, Sri Paduka Baginda Yang Berbahagia Al-Fadil. Gelaran terbahagi kepada 11, iaitu gelaran kekeluargaan, gelaran pergaulan biasa, gelaran pergaulan tak bersahaja, gelaran warisan atau keturunan, panggilan hormat diraja, ketua negara dan ketua negeri, gelaran keagamaan, panggilan hormat kurniaan darjah kebesaran, panggilan hormat jawatan berdasarkan penglibatan dalam politik, panggilan hormat jawatan bagi penjawat awam, gelaran iktisas dan gelaran kurniaan lain. Pelajar sekalian, untuk bahagian gelaran dan panggilan kehormat ini, pelajar perlu mendalaminya dengan merujuk buku teks untuk mendapatkan pelbagai contoh penggunaannya. Di sini, cikgu hanya akan memberikan beberapa contoh untuk kefahaman pelajar secara ringkas dan pengetahuan umum. Oleh itu, tugasan pelajar selanjutnya adalah untuk mendapatkan informasi tentang tajuk ini. Tujuannya adalah untuk penggunaan kata sapaan yang betul dan kita tidak silap ketika bertutur atau menegur seseorang mengikut status seseorang itu dan situasi pertuturan itu. Rujukan kehormat. Pelajar sekalian, gelaran anugerah ialah gelaran yang diberikan oleh kerajaan kepada individu kerana sumbangannya kepada negara. Gelaran ini juga dikenali sebagai gelaran kurniaan pemerintah atau kurniaan kerajaan. Sila rujuk paparan slide tentang bentuk sapaan yang berpadanan dengan kedudukan orang yang disapa. Cikgu akan memberikan beberapa contoh sahaja. Dalam sesuatu majlis rasmi yang dihadiri oleh Yang di-Pertuan Agong dan Raja Permaisuri Agong atau Sultan, bentuk sapaan lisan kepada orang yang disapa ialah Tuanku. Untuk orang yang berjawatan Gubernur, bentuk sapaannya ialah Tuan yang terutama. Ingat ya pelajar, jangan silap guna bentuk sapaan ini seandainya orang kenamaan datang untuk majlis rasmi di sekolah pelajar. Sekarang, lihat paparan slide yang berikutnya. Bagi Perdana Menteri, Timbalan Perdana Menteri dan Ketua Menteri pula, rujukan kehormat atau bentuk sapaan yang digunakan ialah Yang Amat Berhormat. Kita beralih pula kepada gelaran kekeluargaan yang melibatkan keluarga asas, iaitu terdiri daripada ibu bapa dan anak-anak.
keluarga suku iaitu sama keluarga asas dan penambahan sebelum kata gelaran seperti Pak Long, Mak Ngah dan keluarga ikatan perkahwinan iaitu mertua, menantu, ipar dan besan. Gelaran keturunan pula terdiri daripada keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seperti Said dan Sharifah. Keturunan orang-orang besar seperti Megat, Mio, Nik, Tuan, Wan. Keturunan raja-raja yang memerintah seperti Raja, Tunku, Pangeran. Keturunan yang berasal dari luar Malaysia seperti Awangku dan Dayang dari Brunei, Teku dan Tengku dari Aceh Radin. Pelajar sekalian, kita beralih pula kepada gelaran iktisas. Gelaran ini diperoleh melalui kejayaan seseorang dalam bidang akademik. Lihat paparan slide tentang gelaran dan keterangan pencapaian seseorang itu dalam bidang akademik. Contohnya, seseorang itu digelar Profesor Emeritus kerana beliau merupakan profesor yang telah bersara tetapi masih dianugerahkan kurniaan tersebut sebagai penghormatan kerana penulisannya dalam bidang akademik. Seseorang itu digelar doktor kerana dua sebab, iaitu yang pertama, mempunyai kelulusan doktor falsafah kerana mencapai tahap pengajian lulusan sarjana di universiti, atau yang kedua, seseorang itu berkelulusan universiti dalam jurusan perubatan atau ilmu perubatan dan bertugas di hospital atau klinik. Bagi saya, gelarannya ialah cikgu kerana saya hanya mempunyai kelulusan iktisas dalam bidang perguruan di universiti. Oleh itu, pelajar panggillah saya Cikgu Zurita. Gelaran keagamaan ialah gelaran yang diberikan kepada individu yang telah mengerjakan fardu haji di Mekah atau individu yang berpengalaman luas dalam bidang agama Islam. Contohnya, Tuan Haji untuk lelaki, Puan Hajah untuk perempuan, Kadi Besar atau Kadi dan Mufti. Cikgu harap pelajar sudah faham tentang aspek gelaran ini. Sekarang, cikgu akan menggabungkan beberapa gelaran dalam penggunaan nama seseorang. Contoh pertama, Pak Haji Osman bin Haji Amran. Gabungan gelarannya ialah kekeluargaan iaitu Pak dan keagamaan iaitu Haji. Contoh kedua, Mak Engku Nasiram binti Tengku Yahya. Gabungan gelarannya ialah kekeluargaan iaitu Mak dan warisan Engku. Contoh ketiga, Tan Sri Dr. Haji Tengku Esmadi bin Tengku Abdullah. Gabungan gelaran kurniaan kerajaan iaitu Tan Sri dan iktisas doktor dan keagamaan haji dan warisan tengku. Pelajar sekalian, ciri keempat dan terakhir ciri-ciri kesantunan berbahasa dalam konteks lisan dan tulisan ialah penggunaan intonasi dan gaya. Tujuannya adalah untuk menyampaikan sesuatu perkara dengan menggunakan gerak badan seperti mata, tangan, kerut wajah dan gerak kepala. Gerak-geri yang mengiringi pengucapan berfungsi untuk menerangi hal yang sedang diperkatakan. Gerak tubuh pula disesuaikan dengan ungkapan yang dilafazkan. Pelajar sekalian, cikgu harap semua pelajar telah memahami konsep pragmatik isi kandungan bahasa dalam konteks budaya dan kesantunan berbahasa. Cikgu yakin pelajar-pelajar sudah dapat menguasai pelajaran tentang pragmatik hari ini.
Sekarang, cikgu akan uji kefahaman pelajar tentang topik ini melalui soalan-soalan yang akan dikemukakan. Oleh itu, cikgu akan berikan paparan soalan agar pelajar-pelajar dapat mengenal pasti isi kandungan pragmatik. Sila jawab soalan pengukuhan melalui paparan slide ini. Cikgu harap semua pelajar dapat merangka jawapan ini dengan merujuk catatan nota pelajaran tadi. Soalan 1. Tugasan pelajar ialah memberikan maksud pragmatik. Markah yang diperuntukkan ialah 2. Pelajar boleh menjawab sekarang berdasarkan catatan nota tadi. Jawapan. Cikgu akan terus bincangkan jawapannya agar para pelajar lebih faham. Sila semak jawapan pelajar. Jawapannya, maksud pragmatik ialah kajian tentang cara pengungkapan secara literal ataupun kiasan yang digunakan dalam komunikasi. Atau pragmatik ialah kajian bahasa dari sudut pengguna atau pragmatik ialah pengucapan seseorang dalam situasi tertentu, konteks budaya sosial dan kesan penggunaan bahasanya kepada peserta dalam sesuatu komunikasi. Soalan 2. Pelajar sekalian, baca soalan berikut. Berdasarkan contoh dalam X dan Y, namakan X dan Y. Berikan konsep bagi X dan Y. Pelajar boleh menjawab soalan ini dengan merujuk nota yang telah dicatat tadi. Mari kita sama-sama semak jawapan yang telah diberikan oleh pelajar. Jawapannya adalah seperti yang berikut. X ialah peribahasa dan Y ialah ragam bahasa. Seterusnya, sila semak pula jawapan pelajar untuk bahagian B. Soalan ini meminta pelajar untuk memberikan maksud atau takrif atau konsep bagi X dan Y seperti dalam ruang yang disediakan. Pelajar perlu ambil perhatian di sini. Jawapan pelajar hendaklah selari dengan bahagian A tadi kerana untuk memberikan jawapan, pelajar perlu merujuk kepada contoh peribahasa dan ragam bahasa yang dikemukakan. Jika jawapan X dan Y salah istilahnya, bererti jawapan pelajar pun salah. Oleh itu, konsep untuk X ialah peribahasa, iaitu susunan kata yang dipilih khas, kemas, ringkas, mempunyai makna tertentu dan mengandungi pengajaran. Konsep untuk Y iaitu ragam bahasa ialah susunan bahasa yang digunakan dalam karangan atau percakapan untuk menguatkan maksud percakapan dan mempertajam pemahaman pendengar atau pembaca. Soalan 3. Untuk soalan 3, sila rujuk slide yang dipaparkan. Berdasarkan peterminda yang dipaparkan, berikan 3 ciri lain kesantunan berbahasa pada ruang yang disediakan. Satu contoh telah diberikan, iaitu penggunaan sapaan, gelaran dan rujukan kehormat mengikut situasi. Sila rujuk nota yang pelajar telah catat tadi. Baiklah, pelajar boleh jawab sekarang.
Sekarang cikgu berikan jawapan untuk soalan ini. Sila semak jawapan pelajar. Tiga ciri lain kesantunan berbahasa ialah 1. Penggunaan ungkapan bertata susila. 2. Penggunaan kata ganti nama diri atau penggunaan kata ganti diri mengikut konteks dan situasi. 3. Penggunaan intonasi dan gaya yang sesuai. Cikgu ucapkan tahniah kerana pelajar telah berjaya menjawab soalan ini dengan tepat. Soalan 4. Soalan meminta pelajar memberikan panggilan kehormat bagi individu yang berjawatan berikut. Pertama, Perdana Menteri dan kedua, Gubernur. 2 markah. Panggilan kehormat bagi individu yang berjawatan Perdana Menteri ialah Yang Amat Berhormat dan untuk jawatan kedua, Gubernur ialah Tuan Yang Terutama. Terima kasih kerana pelajar-pelajar telah berusaha untuk memberikan jawapan yang tepat dan fokus ketika cikgu mengajar sebentar tadi. Cikgu percaya pelajar telah dapat mengukur tahap kepahaman terhadap kandungan pragmatik melalui soalan-soalan pengukuhan yang dikemukakan. Sebelum cikgu mengakhiri sesi pembelajaran pada kali ini, terimalah kata-kata hikmat ini. Mahkota adab dan sopan santun lebih tinggi nilainya daripada mahkota yang bertahtahkan ratna mutu manikam. Lidah itu sangat kecil dan ringan tetapi bisa mengangkatmu ke darjat paling tinggi dan bisa menjatuhkanmu ke darjat yang paling rendah. Oleh itu, marilah kita sama-sama menjaga tutur kata dan tingkah laku kita untuk menjadi model insan yang cemerlang di dunia dan di akhirat. Semoga ketemu lagi. Sekian, terima kasih.